Saudara, telah masuk waktu solat Fardu Isyak bagi Kuala Lumpur dan kawasan yang sama waktu dengannya. Selamat menunaikan solat Fardu Isyak. Baik, kita beralih ke saingan Liga Super. Pendatang baru PDRM FC dan Perak FC masing-masing mengutip mata pertama selepas terikat tanpa jaringan pada aksi kedua di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ semalam. Beraksi di hadapan lebih 2,000 orang penonton, kedua-dua pasukan turun dengan misi mencari tiga mata penuh selepas tewas aksi pembukaan minggu lalu. PDRM memiliki beberapa peluang terbaik menerusi Bruno Suzuki dan Muhammad Nufikri Abdul Talib namun gagal disempurnakan. Perak juga buntu untuk meledak gol biarpun peluang hadir menerusi Muhammad Ikhwan Hafizo, Hadi Fayyad Abdul Razak dan Christian Obiozor. Memasuki minit-minit terakhir perlawanan, hujan lebat semakin menyukarkan kedua-dua pasukan untuk menggandakan serangan dan keputusan 0-0 kekal sehingga whistle penamat. Keputusan itu meletakkan Perak di tangga ke-10 manakala PDRM dikedudukan ke-11 liga.